guys, Assalamualaikum and welcome back to my channel. Ini aku nak pergi JPJ Bangi. Nak ada settle hal lesen sikit. Hari weekdays kereta lagi sikit daripada weekend. Weekend lagi banyak kereta. Tapi kawasan ni memang bahaya sikit lah. Orang nak U-turn ni, dia terus pancung lah daripada kiri. Ui, sampai laju lagi lori ni. Jadi kita masuk kawasan Abang Army MotoVlog Salam bang. Kawasan Bangi. Lupa nak pakai glove hari ni. Tak kisah awak motor apa pun sebenarnya kena pakai glove. Sebab kalau kau jatuh, tangan yang kau tahan dulu. Helmet tu tentu lah, memang kena pakai kan. Orang tak ramai lah JPJ ni. Sebab sekarang kalau kau nak buat apa-apa perkhidmatan pun kau kena buat appointment lah. Lepas tu dia punya sistem tu macam check hari ni lah. Sistem dia tak ada slot. Then kau check 2 hari lepas tu ada pula slot. So macam kau kena up to date je lah dengan sistem-sistem ni kan. Bagi kita yang memang tahu guna IT ni, memang tak ada masalah lah. Ini orang yang susah kan, yang susah tak biasa guna sistem internet ni semua, memang akan payah sikit lah. Nak buat apa-apa perkhidmatan pun kena pakai online ni semua. Lama tu tak pergi sini. Last aku pergi buat lesen ke lah rasanya. Alamak, ni wrong way tu. Mana mau park? Sing tu. Tak faham aku jalan ni. Tapi ni still wrong way to park. Mana nak park ni? Park sini lah. Sekejap. Sama-sama lah. A few moments later. Cik baiklah redup sini. Aduh. Sini minyak. Ini benda Sumbah pula. Ni kan kita berhenti lah. Bahaya lah. Aduh, tank motor ni dalam 14 liter je. So memang kejap je lah. Jadi sebelah bawah memang tarah ke, memang minyak macam air lah. Ada tak nak 7 ada? Begin fueling. Dah ada L, so kita kena cari stiker L lah sekarang. So mana? Nak ride? Tak ada hal. Cik, tak ada. Ya, nak ambil lesen tak boleh sekarang. Apa ni? RM6. Ini nak buat nombor plate. Ada kucing. Okay, dah tukar. Mana nak pergi dia ni? Alhamdulillah sampai ke rumah. Jumpa lagi guys. Ciao.